Saya nak buat suruh awak makan oyster. Tak kira rasa muntah kucing ke, rasa apa ke, awak kena makan. Boleh? Makan mentah-mentah, boleh? Sucat pelat bok ngam lai profai dok. Wah, hin leo yak ik yak yok yak bok yak bok. Sini, siapa muntah kan? Kena belanja ni tau. Belanja apa? Pak. Finger. Oh, yakin boleh? Tolak tak boleh? Tak tolak pun tak boleh? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Udah oh. Udah oh. Tuh. Ni. Satu lagi bang. Bismillah. Oh. Udah oh. Saya dua tambah. Saya ambil dia ya. Ui. Putih lima. Dia sedap, memang sedap. Memang sedap. Kau yang mana nak rasa, boleh rasa oyster. Masya Allah, sedap sungguh.